ya matahari menjinar ke hati anda. Selamat pagi Tangkawi FM. Tetamu istimewa kita pagi ini dan uh, kita akan mendengar ya sesuatu yang sangat uh, kita perlu tahu tentang wanita dan penagihan dadah. Jadi kita akan bersama dengan Puan Nur Hafizah binti Makdesa, Ketua AADK daerah Kubang Pasu. Jadi bersama dengan beliau ketika ini. Assalamualaikum Puan. Waalaikumsalam. Sihat ya Puan. Alhamdulillah. DJ Surya sihat ah? Eh? Alhamdulillah sihat puan. Kita dipisahkan oleh lautan sebab puan Betul. puan uh, tak tak sampai ke pulau uh, pagi Saya ingat ni. Nak nak hadir ke pulau Sabah. Yeah. Betul? <laughs> <laughs> Lepas <tu. laughs> Kekangan tugasan Faham, faham tak apa Kita bertemu di ruang udara pastinya ya Puan Baik Puan, tentang wanita dan penagihan dadah Jadi kita nak tahulah kan Ini penting ni untuk para wanita Terutamanya tahu tentang Tentang perkara ini ya Puan Uh, mm -hmm. jadi uh, sebagai lah boleh puan jelaskan sejauh mana uh, seriusnya masalah penyalahgunaan dadah dalam keluarga terutamanya melibatkan golongan wanita di negara kita ini ya Okey sekali saya mengucapkan terima kasihlah kepada Radio Langkawi FM yeah, bagi ruang untuk kami kongsikanlah mm -hmm. uh, berkaitan dengan uh, Malu malam penagihan dadah terutamanya dalam kalangan wanita lah. Yeah. Kalau diikutkan sekarang, mm -hmm. uh, isu melibatkan penagihan dadah uh, dalam uh, sama ada terkesan kepada wanita atau melibatkan wanita itu sendiri semakin mm -hmm. membingkangkan. Yeah. Uh, kita nampaklah peningkatan uh, masalah penyalahgunaan dadah ni melibatkan golongan dewasa termasuklah suami, bapa yeah, uh, mm -hmm. dalam sebuah keluarga lah. Dan apabila ketua keluarga terlibat dalam penagihan dada, ia sedikit sebanyak memberi kesan yang bersalah kepada kestabilan emosi dan juga ekonomi keluarga tu. Dan hmm. yang paling terkesan adalah isteri dan anak-anak. Uh, so uh, dalam isu ini apa yang lebih membimbangkan apabila wanita itu terjerat dalam satu hubungan codependency. Mhm mm codependency uh, co ya. Yeah. Codependency mm -hmm. mana mereka ni akan bergantung secara emosi, kewangan yeah. ataupun psikologilah terhadap mm -hmm. penagih itu. Mm -hmm. Dan uh, ini makin menjejaskanlah kestabilan keluarga dan juga memberi kesan yang negatiflah kepada anak-anak. Ya Puan. Baik Puan, bila kita bercakap uh, tentang wanita terutamanya sebagai isteri atau ibu. Jadi apa peranan mereka dalam menangani situasi seperti ini Puan? Ya. Yeah. Okay, uh, peranan wanita ni amat besar. Orang kata wanita ni uh, tangan yang hayun buayan boleh menggoncang dunia kan. Ya. Yeah. So, mereka ni kalau ikutkan adalah orang yang paling hampir dengan penagih. Mm -hmm. so jadi mereka ni boleh kalau ikutkan mereka lah kira macam first liner lah, front liner kan untuk mengenal pasti tanda-tanda yeah. awal seperti perubahan tingkah laku, mungkin dari segi struktur kewangan yang mungkin jadi tidak stabil dalam keluarga atau ternampak peralatan-peralatan tertentu lah yeah. dalam yang mencurigakan mm -hmm. dalam rumah tu. Dan kemudian mereka ni juga uh, perlu memainkan peranan yang penting sebagai penghubung yeah. kepada agensi bantuan seperti ADK, PDRM atau JKM atau mana-mana pusat kaunseling lah. So kalau kita tengok dalam konteks co-dependency ni, wanita yeah. ni sepatutnya sedar bahawa mereka ni penting untuk hmm. men menyokong lah, uh, men menyokong dari segi kepulihan dan uh, menyokong tu bukan bererti dengan menutupi apa sahaja kes penyalahgunaan dada yeah. dalam keluarga mereka. Mm -hmm. Dan mereka perlu menjadi pemantau yang bijak dan berani untuk dapatkan bantuan mm -hmm. bukan hanya sekadar uh, terhadap penagih itu tetapi kepada diri mereka sendiri. Ya baik puan. Jadi uh, bagaimana pula yang dimaksudkan dengan codependency ini puan? Ya. Yeah. Okey. <laughs> Kalau ikutkan codependency ni kita boleh terjemahkan sebagai satu bentuk ketergantungan yeah. bersama yang tidak sihat. Hmm. Ha dia merujuk kepada satu corak perhubungan di mana seseorang itu terlalu bergantung <laughs> sama ada secara emosi atau psikologi. ...kepada individu lain. Terutamanya ya, individu yang... ...kalau dalam konteks penagihan ni... ...penagih dadah lah. Dan dia... Uh, kalau ikutkan dia adalah satu hubungan yang tak seimbang mm -hmm. Di mana satu pihak sama ada isteri, ibu atau pasangan Atau mungkin anak-anak perempuan Akan sentiasa mengutamakan keperluan penagih itu Berbanding diri mereka sendiri yeah. uh, Dia yeah. mungkin uh, melindungi atau menyembunyikanlah tingkah laku buruk penagih itu mm -hmm. uh, Dalam masa yang sama dia rasa bertanggungjawab Untuk membetulkan atau menyelamatkan Atau menukar uh, karakter penagih itu Ya. Yeah. Uh, hmm. biasanya mereka ni dia akan merasa sukar untuk berkata tidak walaupun hmm. tindakan penagih itu menyakitkan atau merosakkan mereka sendirilah. Ha uh, sebagai contoh kalau kita duk dengar salulah ha hmm. isteri ni terus tinggal bersama suami penagih hmm. walaupun sering didera yeah. secara yeah. emosi ataupun fizikal hmm. lah kerana yeah. dia rasa kalau dia tinggalkan penagih tu mungkin dia akan lebih teruk. Hmm. Dia akan sukar untuk uh, sentiasa hidup dalam ni lah, nak, nak mengekalkan kehidupan dalam komuniti, siapa yang akan provide kepada dia, siapa akan apa uh, jadi uh, provider lah. Ha, maksudnya jadi, jadi nak, nak nak berikan uh, apa ni kita sebut sebagai rezeki lah kepada yeah. dia kan ha, uh, bila suami tu tak ada. Dan yang paling mm -hmm. selalu kes yang kita dapat di ADK ni apabila yep. seorang ibu tu, mm -hmm. ibu tu sendiri yang bagi duit ...kepada penagih... ...anak hmm. penagih ni... Hmm. Uh, ...walaupun tahu... ...duit tu untuk beli dadah. Hmm. Sebabnya... ...takut anak tu menderita... ...anak tu... Uh, ...ni lah berlaku. Biasanya kalau penagih ni... ...dia akan berlaku... ...kes-kes gian... ...atau withdrawal syndrome ni. Ya, yeah, so ya. Yeah. Dia tak mau dia, ...dia sedih tengok anak dia... Uh, ...withdrawal tu. So hmm. dia bagi lagi duit... ...untuk beli dadah. Hmm, lagi teruklah. Uh, ya, yeah, hmm. ini memang banyaklah... ...kes yang kita dapat macam tu. Ya, yeah, Puan. Baik, hmm. itu dia. Baik, Puan. Kita akan hmm. kembali lagi selepas ini ya puan untuk kita bincangkan tentang codependency um, wanita dan penagihan dadah jadi kita bersama dengan puan Nur Hafizah binti Makdesa beliau merupakan ketua AADK Daerah Kubang Pasu bersama kita pagi ini dalam 15 minit bersama kembali selepas ini Radio Malaysia Langkawi FM pagi. Langkawi FM ya untukmu dan pastinya kita uh, membicarakan tentang kodependensi wanita dan penagihan dadah uh, bersama dengan Puan Nur Hafizah binti Makdesa ketua AADK daerah Kubang Pasu dalam lima belas minit bersama pagi ini ya Puan. Tadi dah pun Puan terangkan ya beberapa perkara mengenai um, wanita dan penagihan dadah ni ya puan. Jadi um, kami percaya bukan mudah untuk se seorang ya atau seorang wanita uh, membuat keputusan untuk bertindak. Jadi apatah lagi bila melibatkan suami atau anak sendiri. Jadi apa pandangan AADK tentang perkara ini? Ya. Yeah. Mm. Okey kami di ADK ni kita fahamlah um, berkaitan dengan dilema yang biasa dihadapi wanita ni. Kadang-kadang yeah. mereka ni takut dengan stigma masyarakat, mm -hmm. takut dengan keselamatan diri dan anak-anak. Yeah. So uh, sebab itulah kita ambil pendekatan uh, bersama dengan jabatan-jabatan kerajaan dan juga badan-badan bukan kerajaan untuk kita sediakanlah pelbagai bentuk bantuan termasuklah kaunseling keluarga, rawatan dan pemulihan dan juga sokongan emosi lah untuk ahli keluarga terutamanya kepada mereka yang uh, mempunyai lah ahli keluarga yang menagih dada tapi apa yang penting untuk wanita ni mereka kena tahu bahawa mereka ni tidak bersendirian dan saya percaya lah pendekatan-pendekatan uh, yang berterusan seperti program-program kesedaran sesi interaksi yang kita buat bersama dengan komuniti pemimpin-pemimpin komuniti dan juga maklumat-maklumat yang kita sebarkan dalam platform termasuklah media sosial media elektronik sekarang ni kita boleh bantulah aa uh, membentuk satu masyarakat yang lebih uh, prihatin yeah. dan juga membentuk satu masyarakat yang berilmu lah dalam uh, menangani masalah-masalah penagihan dadah ni mm -hmm. uh, dan memberi ilmu juga kepada wanita tu untuk menangani emosi mereka tu. Ya. Yeah. Mm -hmm. Baik. Okey. Bon. Jadi adakah AADK ada menyediakan uh, saluran khas untuk wanita membuat aduan atau mendapatkan bantuan? Okay, kita uh, kita ada saluranlah tele saluran lah, uh, tele uh, melalui talian hotline kita mm -hmm. di talian 1800 22 2235 atau kalau segan nak bercakap boleh WhatsApp juga yeah, ke talian yeah. 019 mm -hmm. 626 2235 yang beroperasi 24 jam mm -hmm. so melalui platform ni kita ada uh, pegawai-pegawai kitalah yang akan Uh, memberi konsultasi lah uh, sekiranya ada masalah-masalah yang berkaitan dengan penagihan dadah ni, terutamanya yeah. kepada ni lah, golongan wanita ni kita kita memang target kau boleh wanita lah yang buat aduan, so dia kena tahu. Uh, so bila dia perlukan nasihat atau perlukan uh, ...apa-apa maklumat... ...so mm -hmm. dia boleh call... ...ke nombor ni lah... Yeah. ...kita akan ada... ...pegawai kita akan... Uh, ...bantu lah nanti... ...ya yeah, baik Puan... ...akhir sekali... ...apakah nasihat Puan... ...kepada wanita yang... ...mungkin sedang... menghadapi isu ini ...di rumah mereka sekarang... ...ya... Yeah. Uh, ...nasihat saya lah... Mm -hmm. ...jangan takut untuk bertindak... ...so wanita ni... kena sedar lah bahawa... ...setiap uh, masalah ni... ...dia sentiasa ada... ...jalan keluar... ...yang penting kita kena ada ilmu... ...dan kena carilah... ...ilmu tu dan jangan pendam atau biarkan keadaan tu menjadi lebih buruk so kita kena bertindak tindakan awal itulah yang pentinglah dan tindakan awal ni bukan bermaksud untuk menghukum tetapi lebih kepada kita nak menyelamatkan so dia wanita ni kita kena tekankan dalam diri kita kita kena kuat yeah. kena bijak dan mm -hmm. kena tahu yang kita ada hak untuk melindungi diri sendiri dan juga anak-anak daripada kesan dadah yeah. Kena, kita kena sedar juga bahawa sayangkan diri itu adalah langkah pertama. Mm -hmm. So, kita kena, kita sebagai wanita ni lah, kena kuat, kena berani dan kena tahu untuk dapatkan bantuan. Yeah. Kena ingat bahawa tindakan awal tu adalah untuk menyelamatkan, bukan untuk mengkhianati uh, keluarga yeah, kita. Tapi kita yeah. nak selamatkan keluarga kita. So, saya haraplah Uh, masyarakat kita lebih peka dan faham tentang bahaya masalah penyalahgunaan dadah ni dan saya harap program-program pendidikan terhadap kesan bahaya dadah ni yeah. boleh diterima baik oleh setiap lapisan masyarakat terutamanya golongan wanitalah hmm. uh, dan kita pun uh, harapkan pendidikan berterusan di sekolah, di tempat kerja dan dalam komuniti tu dapat membantu juga untuk kita membanteras uh, penyalahgunaan dadah Ya, okay. so saya haraplah uh, golongan-golongan wanita uh, di negara kita ni sentiasa uh, lah. Ha, bekerjasama dengan pihak berkuasa terutamanya pihak ADK dan juga mungkin PDRM. JKM dan sebagainya lah ya. untuk menyalurkan maklumat, melaporkan kegiatan-kegiatan uh, penyalahgunaan dadah uh -huh. dan yang paling penting janganlah sesekali terlibat sekali dalam masalah penyalahgunaan dadah. Nah, sila, tak kah itu jelah. Ya baik puan, terima kasih di atas perkongsian dan peringatan nasihat yang diberikan. InsyaAllah puan, kita akan Bersiaran lagi di lain masa nanti ya. Insyaallah. Ya, salam untuk semua anggota ADK daerah Kubang Pasu. Insyaallah. Insya <laughs> okay. Terima kasih, terima kasihlah kepada Langkawi FM beri peluang. Ya, sama-sama puan, sama-sama okay. kasih. <laughs> Assalamualaikum. <laughs> Waalaikumsalam. Itu dia tadi. Kita telah pun uh, bersama dengan Puan Nur Hafizah binti Mak Desa. Ketua AADK uh, Daerah Kubang Pasu yang berkongsi tentang wanita dan penagihan dadah terus bersama Langkawi FM. Ya, yeah. yeah, betul. and